tulisnya. Hei, ajakan. Tulis. Tulis. Tanda pada nung kerung bukan bah. Tulisan. Tulisnya. Hei, ajakan. Tulis. Nak kasih gigi, benar lo. Ulang lagi dulu, ulang lagi dulu. Sing sing. Ulang lagi dulu, ulang lagi dulu. Tanda. Ulang lagi dulu, ulang lagi dulu. Pintas. Oh ya, mulai dulu. Eh, ni ni sing sing. Bulan lagi pun. Bulan bulan bulan. Oh itu tak. Igo kau pusing aku, kau tu ucur apa ni? Kita nak kerum. Asal melui kasar kasar. Pastilan. Buat gigi kau ikut asir. Buat buat nak. Pilih jika sana asir. Mas Mario. Ah, sigi sigi sana asir. Orang begini cuma hati ada. Menulis ku bagai. Sik sumbo ke polis dah. Mana ada nak ijikas? Mana aja dah. Eh? Oh, ijikas. Seven. Petra seven. Buat-buat nak. Oh, kena. Asir, mana awal asir, kena. Pilih oh. Lewong ijikas. Kotrimil lagi disini, nara asir, kotrimil. Kena, lor kotrimil. Ini, gini, ini. Lada. Ini, mas malu, kotrimil. Selamat kaya, Zira. Oh, selamat tuh kaya, kaya. Bukan kemahatan, ini. Ditulis, kaya, wah. Selamat, selamat, selamat. Selamat, selamat. Selamat, selamat. Oh, selamat.